selamanya. Semangat sumpah setia, inovatif, integriti, ilmu didrogai, warisan budaya sumber asli, keusahawanan teras kami, kekayaan akal dan budi, mendidik insan yang sejati. Merintis perubahan terkini demi-Mu yang Maha Pencipta, merealisasi visi menjadi realiti demi negara yang tercinta. Relevan, unik dan berbeza, bencana peradaban bangsa, janji kami pada semua, taburi jasa di mana jua. Merintis perubahan terkini demi-Mu yang Maha Pencipta, merealisasi visi menjadi realiti demi negara yang tercinta. Relevan, unik dan berbeza, bencana peradaban bangsa, janji kami pada semua, taburi jasa di mana jua. Universiti Malaysia Kelantan terbilang UMK. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin fil awwalin wa fil akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah yang berhak menerima segala pujian, Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran, dan kepada Engkau ya Allah kami kembalikan segala urusan. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas segala ketentuan dan kurniaan-Mu. Allahumma ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Sesungguhnya kami berada di sini sempena Majlis Amanat Naib Chancellor 2021 bersama semua kaki tangan UMK bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam untuk membangun, membina serta mendidik anak bangsa supaya berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Justru Engkau berkatilah majlis yang kami adakan ini, berkatilah usaha-usaha kami, ilhamkanlah dalam fikiran kami dan minda kami idea-idea yang bernas, pandangan-pandangan yang jelas dan keputusan-keputusan yang waras. Kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim di kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan UMK secara bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Salam sejahtera. Alhamdulillah kita dapat bersama pada Majlis Amanat 2021
2021. Jadi terima kasih kepada semua yang dapat bersama, dan pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat tahun baru. Dan tahun baru ini kita mulakan dengan PKP disebabkan pandemik COVID-19 yang masih berterusan, dan ini adalah ujian daripada Tuhan. Namun saya pasti kita mampu mengatasi semua cabaran yang ada, kerana kita sebagai manusia diberikan kelebihan untuk berfikir, kemampuan berfikir dan mencari jalan untuk mengatasi segala cabaran. Tahun 2020 amanat disampaikan dalam bahasa Inggeris, dan insya-Allah tahun ini saya gunakan bahasa Melayu dicampur sedikit bahasa Inggeris. Dan sebelum saya mulakan amanat ini, terlebih dahulu saya ingin mengajak semua untuk kita mengimbas kembali intipati amanat yang berhormat Menteri Kementerian Pengajian Tinggi yang lalu, di mana yang berhormat Menteri memfokuskan 6 fokus strategik KPT untuk tahun 2021. Yang pertama ialah untuk memperkasakan agenda digitalan pendidikan. Yang kedua, memantapkan jaringan kolaborasi strategik. Yang ketiga, memperkukuh kebolehpasaran graduan. Yang keempat, memacu kesejahteraan komuniti. Yang kelima, mempersada kecemerlangan institusi, dan yang keenam ialah menyemarakkan semangat KPT Prihatin. Dan kita di UMK, apa yang kita rancangkan adalah selari dengan fokus yang telah ditetapkan oleh pihak KPT. Jadi sekarang jom kita lihat sebentar video ringkas UMK pada tahun 2020, aktiviti dan juga pencapaian kita semua. Kelantan dapat melahirkan seramai 44 orang lagi graduan dalam bidang doktor perubatan veterina pada Majlis Convocation kali yang ke-10 ini. UMK is widely recognized in other countries, and our graduates are accepted to work in many fields internationally. As of 2020, our graduates employability rate is 91.9%, and where 12.97% have independently become entrepreneurs.
Alhamdulillah, banyak kejayaan yang telah kita capai pada tahun 2020. Warga UMK yang saya hormati, sebenarnya lama juga saya berfikir apakah tema yang sesuai untuk amanat tahun 2021. Jadi saya diamanahkan untuk menerajui UMK selama 3 tahun. Jadi 2021 adalah amanat yang terakhir sebagai Naib Chancellor UMK. Namun apabila direnung, kalau kita lihat imbasan daripada video yang dipaparkan sebentar tadi pun, yang terlintas hanya satu perkataan di dalam minda saya. Sepanjang 2 tahun lebih sedikit menerajui UMK. Perkataan tersebut ialah Alhamdulillah. Maka syukur dipilih sebagai tema amanat 2021. Dan kalau kita baca surah Ar-Rahman ayat yang ke-7 yang bermaksud sesungguhnya jika kamu bersyukur pasti kami akan menambahnya kepadamu. Dan jika kamu menafikannya maka sesungguhnya azabku sangat pedih. UMK tidak akan mampu mencapai apa yang telah kita capai tanpa kerja kuat dan dedikasi semua warga UMK. Dan kita semua sebagai manusia tentunya tidak akan mampu melakukannya tanpa mendapat pertolongan daripadanya. Maka kita perlu bersyukur dengan limpah dan rahmat daripadanya. Dan dengan bersyukur, kita berharap, kita berdoa usaha kita akan terus dipermudahkan olehnya dan kecemerlangan kita akan terus bertambah pada masa depan agar manfaat dari usaha kita akan dapat dinikmati bukan sahaja oleh warga UMK tetapi oleh seluruh masyarakat dan negara amnya. Apabila saya mula menjejak kaki ke UMK pada 7 Januari 2019, itu hari lahir saya. Saya melihat, kalau dalam bahasa Inggerisnya, UMK is like a nicely designed ship, ready to depart the beautiful harbour. So the only thing that we need to do is to form a strong, dedicated team and set sail. Once we sail, nothing can stop us, not even the rough sea. And we have to thank the previous leaders who worked hard to prepare the ship. Then, kalau kita lihat, tahun 2019, kita ada 3 tagline yang sering kita hebahkan. Yang pertama ialah We are UMK Family. Tujuan tagline ini ialah bagaimana untuk kita mengenali, memperkasa dan juga menghargai potensi yang ada di UMK. Dan yang kedua, tagline ialah One UMK, One Dream. Kita mesti memperkukuhkan keserakanan di kalangan kita. Dan yang ketiga ialah yang dicetuskan oleh yang berusaha, yang berbahagia, Datuk Pengurusi kita sendiri, itu kita bina legasi UMK bersama. Kita bina kepercayaan dan keyakinan untuk bersama. Dan hasilnya, Alhamdulillah, kita telah capai beberapa kejayaan awal pada tahun 2019 yang memberi suntikan semangat dan keyakinan kepada kita bahawa kita mampu capai apa sahaja sekiranya kita berusaha dan bersama. Dan semangat dan keyakinan inilah yang menjadi tema kepada amanat tahun 2020 iaitu Nothing is Impossible. Di mana kita berjaya menangkis stigma lama dan menggapai kejayaan yang sebelum ini mungkin kita tidak jangkakan. Kita mampu capai. Dan tahun 2020
kita dikejutkan dengan pandemik COVID-19 dan menjadi tahun yang sukar dan mencabar kepada kita semua. Namun alhamdulillah, we reacted and responded positively. We became more creative and innovative. We pushed the extra miles. And together, we braced the challenges and achieved things that we thought were impossible before. And we see the emergence of new and young leaders among UMK denizens. Kita berjaya merubah paradigma dan melakukan perkara di luar kebiasaan. Dari sudut pengajaran dan pembelajaran, dari sudut penyelidikan, pengurusan kewangan, ICT, community services dan lain-lain. Jadi kita untuk seterusnya, together we brave the rough sea and we move the mountains basically in 2020. Alhamdulillah, we perform better in 2020 than 2019, and we shall continue to perform better in 2021, this year, inshallah. So, together, let us fly, dream higher, fly higher, and we have to fly together. So what's next? Reflecting the past, 2019 and 2020, we must continue believing. We must continue working harder. And we must reposition and rebrand ourselves. We must tell the world that we are good, that we are competitive, and we are among the best. Persoalannya, what and how we want UMK to be 5, 10, 20 or 50 years from now. Whatever direction that we choose, we must start now to chart and steer it to where we want it to be. Dan saya berani katakan bahawa currently UMK is number 1 entrepreneurship university, and we will be one of the best in the world. Seterusnya, saya akan berkongsi sedikit mengenai plan strategik UMK 2021-2025 yang akan dilancarkan tidak lama lagi. Kita ada 6 komponen utama. Yang pertama ialah keunggulan pelajar. Yang kedua, kelestarian keuangan. Ketiga, keunggulan bakat. Keempat, kecemerlangan penyelidikan dan inovasi. Kelima, kerelevanan program akademik dan pengantarbangsaan. Dan yang terakhir, keenam, ialah kebitaraan keusahawanan. Kita akan lancarkan tidak lama lagi, insya-Allah. Dan plan strategik UMK untuk tahun 2021 hingga 2025 ini memberi fokus kepada 7 perkara yang saya boleh ringkaskan, akan kongsi pada hari ini. Yang pertama ialah memberi nafas baru keusahawanan UMK. So being an entrepreneurial university, what comes to my mind is that we must walk the talk. We must run UMK like a business entity. UMK denizens must have entrepreneurial mindset and work like entrepreneurs. We must always be creative, innovative, and inventive. We must work hard. And we must nurture and produce the highest number of graduate entrepreneurs and the number of startups, companies in Malaysia. Itu yang pertama dari sudut keusahawanan. Dan yang kedua ialah tumpuan kita kepada keterampilan pelajar UMK. We must nurture, we must coach, we must mentor and produce high quality students.
And our curriculum must be geared or steered towards producing a fit students that are fit and balanced, body, mind, and soul. That is very, very important. And because we want our students to live as being transformed persons, they are not only responsible to the organizations, institutions that they work with, but also the consequences of their actions to the society and environment. Yang ketiga ialah dari sudut kelestarian kewangan. 2020 sangat mencabar. Terdapat sekatan kepada peruntukan kewangan kita. And we learn a big lesson that we must optimize our resources. We must work hard to generate better income. We must spend more prudently and responsibly. And we must learn to produce more with less. Saya rasa itu antara pengajaran yang paling utama yang kita perolehi daripada cabaran pandemik 2019, COVID-19. Yang seterusnya ialah dari sudut credibility bakat UMK. Ini juga adalah sangat penting untuk memastikan bagaimana kita boleh terus maju ke hadapan. Yang pertama, we must uphold integrity, professionalism, and confidence. We shall fear no one but God. Yang kedua, we must continue to learn, to unlearn, and relearn. Di UMK kita ada budaya membaca. Kita sedang push towards that. Everyone must read and learn. And we must strengthen our networking and competitiveness. We must have a clear career path and succession plan. Itu kita telah dan masih sedang usahakan agar kita dapat melahirkan pemimpin-pemimpin masa hadapan daripada kalangan warga UMK. Dan kita juga sedang berusaha, insya-Allah pada tahun ini, jika diberikan rezeki, kita akan mendapatkan pensijilan ISO 9001. Kita dah ada ISO 45001 dan kita akan melancarkan, kita bekerjasama dengan pihak SPRM untuk melancarkan pelan anti rasuah. Malam tadi yang bahagia Datuk Pengurusi kita, Datuk Usamuddin Yaakob di Astro Awani juga membicarakan mengenai gerakan rakyat untuk membenteras rasuah, dan kita di UMK menyokong sepenuhnya usaha-usaha tersebut. Yang seterusnya, yang kelima ialah pelaziman penyelidikan dan inovasi. Kalau kita lihat di slide, kita ada 11 projek. Agak banyak, tapi kita yakin dengan usaha keras semua, kebersamaan yang kita ada, kita akan mampu melakukannya. Because at the end of the day, the existence of UMK ini haruslah relevant. We must be relevant. If we are relevant, we will be referred to. And if we are being referred to by various agencies, then we will be respected. In order to do that, we must collaborate. And we have to challenge ourselves to translate theories into practice. Action matters in this regard. So we are pushing very hard to materialize, to make things happen, to make those 11 projects di screen itu menjadi kenyataan pada tahun ini. Dan pejabat TNC PNI telah pun mengeluarkan garis panduan, guidelines, saya rasa ada lebih 10, untuk menjadi rujukan warga UMK. We produce RISE, Research, Innovation, Commercialization and Entrepreneurship, to drive through the research innovation di UMK. Seterusnya, yang keenam ialah dari sudut
pengantarbangsaan UMK. Kita masih agak ketinggalan dalam aspek internationalization. Therefore, we must work hard, very hard to bring in more international students and staff. Moga satu hari nanti kita letakkan sasaran yang tinggi kerana kita mahu bumi Kelantan ini dibanjiri oleh pelbagai warna kulit, pelbagai bahasa yang datang daripada seluruh dunia, insya-Allah. Saya nampak, I can visualize that will happen in the next few years. Yang kedua, we must gain international recognitions through accreditations. We are working very hard, insya-Allah, jika ada rezeki, dan saya yakin kita akan dapat accreditation daripada ACEEU, Accreditation Council for Entrepreneur and Engaged University. We will be the first among the public universities in Malaysia, insya-Allah. Yang kedua ialah dari segi ranking dan rating. Buat pertama kali kita telah pun masuk beberapa tahun, 2 tahun lebih awal daripada jangkaan kita. Kita berada dalam kelompok 551 terbaik di Asia. Tahun depan, insya-Allah kita akan improve. Dan yang ketiga ialah kita akan terus meningkatkan collaborations dan networking dengan pelbagai institusi, bodies di luar negara. Yang ketujuh, terakhir, fokus kita pada tahun 2021 ialah untuk melonjakkan ekosistem digital UMK. ICT is one of our top priorities. We have invested a lot. Kita berikan amanah ini kepada CCI to upgrade our infrastructure and to look into the integration of our campus-wide information system. Kita juga berhasrat untuk menjadi hub kepada AI, Artificial Intelligence dan Big Data di Pantai Timur melalui IBIG, Center for Artificial Intelligence and Big Data. We introduced this year Bachelor of IT. What's so special about this program is that we co-design, we co-develop the curriculum with 3 IT giants, Huawei, Microsoft, dan Alibaba. Huawei is on artificial intelligence, Microsoft is on data science, big data, dan Alibaba on e-commerce. Jadi warga UMK yang saya sangat hormati, I'm going towards the end of my amanat. Saya tidak plan untuk cakap panjang. But apa yang saya mahukan semua warga untuk hayati ialah university, iaitu UMK is a noble institution. People who work in a university, mereka yang bekerja di UMK ini are noble people. And noble people are selfless people who work hard for noble purpose. Kita ada satu tanggungjawab amanah yang perlu kita fikir. Jadi amat penting untuk semua warga UMK memahami tanggungjawab, melaksanakan amanah masing-masing sebaik mungkin. Ini akan menjadi akar kepada kita, yang akan menguatkan kita, menguatkan institusi kita yang kita cintai, iaitu UMK. Tanpa akar yang kuat, kita akan mudah goyang. Jadi jika kita faham konsep ini, tidak kira siapa pun naib chancellor, tidak kira siapa pun timbalan naib chancellor, tidak kira sesiapa pun dekan atau ketua kita akan tetap bekerja dengan ikhlas, kita akan tetap berusaha memberikan yang terbaik kepada institusi kita. Kerana itu adalah
amanah dan tanggungjawab kita. What I want to say is that no matter who lead us, nobody can stop us from giving the best lectures to our students. Nobody can stop us from conducting the best research. Nobody can stop us from publishing good papers. Nobody can stop us from doing our job the best that we can within our capacity. So saya minta itu yang perlu dihayati oleh kita semua. Ini ada slides, ini boleh baca. Without constraints, innovation cannot happen. So kita tak boleh berfikir secara negatif. We must always think positive. Tapi kalau constraint pun ada, tapi kalau kita tiada passion, tiada commitment, innovation will never work. We need to always go the extra mile. Innovation is seeing what everybody has seen, but thinking what nobody has thought and start doing it. That's what innovation is all about. Jadi kita dah hampir kepada penutup 2020. Saya minta tim UMK untuk menyanyikan lagu Nothing is Impossible. Lagu rancak yang saya fikir dapat meniupkan semangat kita semua. Tahun ini saya memilih lagu No Direction of Rachel Yamagata. Siapa peminat K-pop mungkin pernah dengar lagu ini. Jadi saya minta semua untuk dengar dan hayati lirik lagu tersebut. Dan saya akhiri amanat kali ini dengan saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua warga UMK. Untuk hari ini terutama kepada semua sekretariat. Saya sebut nama jugalah. Cik Azwan, Dr. Wan Amizal, Wan Azli, Firdaus dan ramai lagi yang bertungkus lumus untuk menjayakan majlis kita pada tahun ini. Jadi segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebarang kelemahan adalah daripada diri saya sendiri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peace.